Haa, collect. Tengok, kita tipu depan aku. Hmm. Eh, babi makan. Cantik awak. Cantik awak. Cantik awak. Makan, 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 makan. Wait, wait, wait. Apa ni signboard? Signboard? Kau tak nampak signboard ni besar tu. Cantik lah, terbabas. Ni mod jalan kecil ni. Belum, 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 belum. Jangan respect eh. Jatuh bodoh. Ya Allah, asyik jatuh. Mana boleh ni? Lah, lah. Woi, kayat aku, kayat tu. Ya, asal. Tepi awal. Tepi. Padahal tak ada kontak. Tak lah. Kau mengganggu pandangan aku. Eh, lompat ke kampung weh. Apa? Weh, ada, ada. Kau ni pula depan tu. Asal macam bungung semua ni. Jatuh bertepi je. Gila. Oi. Gila pasal ekor dia. Sempat. Wey. Lemai kerana ni. Ay. Bodoh meh. Bodoh. Wey, sabar, sabar, sabar. Ui, kejam tu, kejam tu, kejam. Kejam tu. Ui, pengek. Pengek tu. Aduh, siapa jatuh tu? Aduh. Ini baru real match. Bodoh lah, siapa langgar aku tu. Why bodoh, why? Woi woi. Bodoh si. Semua jatuh. Semua jatuh dai. Babi si. Motor eh, motor eh. Tak ada kau pakai yang Bigfoot. Cuma Bigfoot tu silap. Laju laju. Boleh, ah, boleh hantar orang ah. Buat hantar orang tu dah. Baik aku pakai bifu kau aku mesti selesai. Tak ada. Tak ada. Kau ingat kita orang sama dah kau. Kau ingat aku dah kawan pelama. Ada yang pakai? Ada yang pakai? Bodoh. Bodoh. Aduh. Aduh. Ya Allah, cantik. Kan cantik weh. Gua lagi risih. Ya Allah. Ya Allah. Benda negeri. Ya Allah negeri. Apa aku? Tak apa aku. Tapi aku tu. Bodoh, bodoh ke? Woi, bodoh doh. Woi, meletup sial. Balik. Okay. Balik tak berapa apa. Ah, betul nak pergi nanti. Woi. Kenapa? Buruk siapa jatuh tu? Oi, oi. Dah, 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 dah. Oi, oi, oi. Ya Allah, dah tengah macam tu. Dah prank. Selesai. Kau dia. Dia motor apa? Dia pakai motor apa tu? Allah Bapak. Ucap tu kak. So seram. Asal kata alas tak seram. Weh aku stuck. Dua. Hey thank you man. Aku stuck je. Oh, mana? Seram. Oh my god. Oh my god. Sangat.
Takutlah. Makan cangkul. Aduh, tak lepas. Gelak eh. Trik store dulu kat langgar dulu tak start. Langgar-langgar. Dekat tengah, dekat tengah. Langgar-langgar. Dia wanita. Oh, tu dia. Okay. Kita buat formation bulat. Mencau bulat, cau lu. Tak lepas. Ambil. Langgar. Tak. Yes! Langgar! Alah! Betul. Betul. Bodoh. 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 Jepri!